Okay, korang ada topik kita nak buka apa business online ha. Kalau korang nak tahu macam mana nak start atau macam mana nak mula, okay, let's go. Hai, selamat datang ke Tingkat Studio di mana aku bincangkan benda-benda yang hot selalu. Tetapi kita ada segmen baru dekat sini iaitu Marketing 101. Ha, okay. So, aku speaker korang untuk hari ni iaitu Amir. Okay, kita tak ada nak bincang kosong ke apa. Okay, ha. So, hari ni kita nak bincang macam mana nak start buat business online. Ha, okay. So, siapa-siapa yang baru tengok video ni, thank you lah kepada korang-korang yang tengok video aku ni. Dan kepada yang dah subscribe, thank you sangat-sangat lah kepada yang subscribe ni. Okay. So, kembali kepada topik aku. Nak buat business online. Macam mana nak start? Okay, so aku... Okay, aku introduce diri aku dulu. Okay. So, aku Amir yang aku dah bekerja dalam bahagian graphic design, branding and marketing dalam 6 ke 7 tahun. So, kita sembang kat sini tak ada cakap kosong. Ha. So, tips-tips yang aku nak bagi dekat sini, tak payah nak bayar, tak payah nak pergi kursus, ha, semua free je. So korang just tengok sampai habis, itu je, okay? Okay, sekarang waktu pandemik, aku rasa ramai gila lah orang-orang yang tengah fikir, eh, aku nak buka bisnes online lah, tetapi macam mana? Okay, sini kita nak ajar. Okay, first kali, benda yang paling penting iaitu korang kena survey market dulu. Ha, survey market ni apa? Ha, survey market ni simple je. Apa barang yang kau nak jual dekat tempat online kau tu? Ha. Kau jangan fikir lagi kau nak jual kat Shopee ke, kau nak jual kat Lazada, Facebook, Instagram. Kau fikir dulu barang apa kau nak jual. Ha. Kau kena survey market dulu sekarang ni. Kalau let's say kau jual satu benda ni kan, ada orang nak tak? Ada demand tak? Ha. Jangan jual benda orang tak nak atau tak ada demand. So rugilah. So kena survey dulu market. Ha. So korang survey dulu market. Let's say korang fikir, oh memang aku rasa nak jual kasut contohnya. Ha. Then korang dah survey market, korang rasa memang kalau aku jual kasut memang ada profit kat situ, okay, korang jual. So benda yang first kali ni, survey market adalah untuk apa? Ambil data. Ha. So korang collect data-data tu dulu, then korang buat survey korang sendiri. Kita bukannya macam financial analyst ke apa. Korang just survey dulu bagi korang faham, okay, business ni macam mana, then diorang jual macam mana, itu je. Ha, macam mana diorang berjaya, kenapa ni fail, kenapa ni tak fail. Ha, itu je. So korang just survey data dulu, okay? Okay, nombor 2, benda paling penting sekali iaitu capital. Okay, what is capital? Apakah itu capital? Okay, capital tu duit lah. Ha, so korang before nak start buat business online ni, of course kena ada duit sikit, ada saving dulu sikit. Ha, so dia ni macam duit permulaan untuk korang buat business tu. Ha, untuk orang yang baru nak buat business online ni, memang korang kena simpan duit dulu sebelum korang start. Dia tak boleh zero knowledge macam tu je, atau zero capital. Dia kena ada duit dulu sebelum korang buat. So untuk aku punya nasihat, korang simpan sikit duit banyak sikit, then baru korang start. Ha, sebab duit ni banyak benda korang boleh buat dalam bisnes korang. Ha, okay. So paling penting capital, okay. Okay, nombor 3, lepas korang dah ada survey, korang dah ada data, korang dah ada capital, apa patut korang buat? Cari supplier. Okay, so sekarang ni macam banyak tempat lah korang boleh cari supplier. Banyaklah website Chinese macam Alibaba. So ada yang boleh dapat local supplier kan. Ha, so korang cari supplier yang betul-betul trusted. Ha, so let's say kalau korang nak beli tudung atau nak jual tudung, korang beli daripada supplier yang memang trusted. Ha, sekarang dah banyak dah supplier-supplier buat apa, group Telegram lah, group ni, group tu. Ha, so korang cari supplier yang betul, jangan kena scam pula. Ha, okay. Okay, nombor 4, setup. Okay, kenapa setup? Apakah setup? Okay, setup ni tempat kat mana korang nak jual online ni. Okay, kadang-kadang orang yang start baru-baru ni, dia terlalu eager nak buat dekat semua platform. Ha, dia nak buat dekat Shopee, dia nak buat kat Lazada, dia nak buat kat IG, dia nak buat kat Facebook. Ha, dia terlalu fokus dia merata tempat. Kalau boleh, kalau korang ni baru lagi, fokus dekat satu platform dulu. Ha, sebab korang akan jangan buang masa dekat banyak tempat. So korang fokus dekat satu tempat tu, korang boleh lagi macam fokus dapatkan banyak lagi customer dekat situ. So kalau korang fikir nak buat dekat Instagram, okay, korang buat ke Instagram je dulu. Ha, so kalau korang, let's say lah korang ada staff, ha, mungkinlah boleh buka dekat Shopee satu, dekat Lazada satu. Ha, ada sebab kenapa aku cakap macam tu, okay? Okay, nombor 5, orang selalu ambil mudah pasal benda ni, design. Ha, kenapa korang ambil mudah pasal design? Kebanyakan aku tengok orang-orang yang jual online ni kan, dia typical kan, dia akan ambil supplier dari China kan. Dekat China, dia orang dah ada katalog dia orang. Dia orang dah ada gambar dengan model ni, dia orang dah ada gambar ni semualah kan, dengan dia punya description semua. Tapi in Chinese, dan model dia orang pun Chinese. Tetapi bila aku nampak lah orang-orang yang buat apa online business, dia orang just ambil gambar tu, dia orang letak dekat dia orang punya website ke, dia orang punya Facebook ke, Lazada, Shopee ke apa kan, benda yang sama. Then dia cuba ubah teks dia. Untuk aku, benda tu tak menarik perhatian siapa-siapa sebab ramai sangat orang buat. Ha, apa perbezaan daripada benda yang kau jual ni dengan orang lain yang jual? Menggunakan gambar yang sama. Ha, so apa beza dia? Tak ada beza kan? Ha, so apa yang aku suggest? Hire graphic designer. Ha, so apa dia boleh buat untuk jimatkan duit korang? Benda tu, okay, kalau korang nak buat lagi hebat macam ni lah. Kalau korang lagi hebat, contoh korang ambil baju tidur daripada China. Okay, korang ambil baju tidur daripada China, buat photoshoot dengan model Melayu. Contohlah korang punya target market Melayu, okay, korang buat model dengan Melayu, tangkap gambar, then bayar dekat designer tu. Designer tu akan edit cantik-cantik dengan description apa semua,
dia akan designkan dekat kau memang cantik gila template. Ha, untuk kau letak dekat Shopee ke, untuk kat Lazada ke, dekat IG kan. Ha, so perbezaan daripada company kau dengan company orang lain, company kau lagi proper. Ha, dia macam, oh ini target orang Malaysia. Ha, sebab aku nampak model ni model Malaysia. Ha, macam tu. Daripada ni, oh ini China, mungkin ini scammer, aku tak percaya. Itu sebab dia pentingnya hire graphic designer. Tetapi orang ambil mudah zaman sekarang ni kan. Ha, bayar graphic designer RM50 pun macam mahal. Ha, ha. Okay, so hire a designer. Okay, nombor 6, customer service. Ha, kenapa macam awal-awal tadi aku cakap jangan buat banyak platform masa awal-awal? Sebab customer service, korang beli benda-benda kan, ataupun korang pergi pejabat kerajaan ke apa, of course korang nak cepat kan. Ha, korang tak nak menunggu. Sama juga dengan customer, bila dia tanya inquiry pasal benda-benda produk yang korang ada ni kan, atau kat mana korang jual, color apa korang ada, size apa korang ada, of course korang nak orang tu reply cepat-cepat kan, kalau korang tanya kan. Ha, of course sama juga dengan customer. So kalau korang nak buat banyak platform, of course korang kena banyak staff, ataupun kena jaga platform tu semua-semua tu dalam jangka masa yang sangat singkat lah, sebab semua orang kena jaga benda yang sama kan. Ha, so that's why aku cakap fokus satu platform je dulu. So senang korang nak jaga customer, senang nak handle barang-barang yang diorang nak, ha, apa pertanyaan yang diorang nak tanya. Ha, so taklah kalut-kalut sangat kan. So unless korang ni ada staff yang banyak. So satu staff ni handle Shopee, satu staff ni just handle Lazada, kau handle IG macam tu. Ha, so senang. Okay, so customer service ni sangat penting. Kalau korang lambat reply, kadang-kadang orang customer tu akan pergi cari company lain, betul tak? Ha. Okay, nombor 7, iaitu dedicated. Ha, masa korang buat awal-awal ni kena dedicated lah, kena spend time sikit masa buat business online ni kan. Memang kena apa, blood, sweat and tears lah. Memang korang kena jaga betul-betul lah korang punya platform ni kan. Kena selalu je monitor kan. Ha, memang kena, tak boleh buang masa, memang kena fokus lah selalu. Ha, okay? Okay, nombor 8 yang paling last sekali, iaitu korang kena sabar sikit lah. Ha, so masa start awal-awal ni takkanlah tu-tu dapat profit kan. Ha, tu-tu customer datang banyak kan. Ha, so benda ni pun makan masa. So of course lah korang dah buat preparation macam aku cakap, first survey data, then korang cari supplier, capital semua tu. Then bila korang start, korang kena bersabar sikit. Dia akan datang, tapi dia takkan datang secepat yang tu. Ha, so kalau korang, banyaklah aku tengok orang buat online business ni, dia tak sabar, dia tu nak oh cepat-cepat. Ha, dia makan masa, dia akan jadi tapi dia makan masa. So korang je sabar aje, okey. Ha, itu je lah konten yang aku ada untuk hari ni, iaitu yang aku bincangkan macam mana nak start business online. Ha, so kalau korang yang baru tengok ni tengah fikir nak buka business online, korang komen lah dekat bawah kedai-kedai korang. Ha, mungkin aku beli something daripada korang kan. Ha, kita support lah kan. Ha, okey. So bercakap pasal support ni, korang pun support lah aku juga. Okey, korang komen lah, like lah, kalau boleh subscribe lah, okey. Ha, so kalau korang nak tengok lagi video-video macam ni, aku ada buat playlist. Ha, korang just check out playlist tu, okay? So, itu je lah yang aku ada untuk hari ni. Thank you for watching you guys. Okay, bye.